Okay guys, kita nak buat review kereta elektrik BYD eh. Ini kereta paling panas kat Malaysia sekarang. So boleh nampak kita akan bawa kereta yang biru, ada kereta warna grey, ada kereta warna merah. So kita akan buat video walk around juga, tapi ini saya hanya nak menunjukkan luaran kereta supaya anda tahu apakah kereta yang kita tengah buat test drive. So yang warna biru ni agak cun lah. Lebih cantik daripada X50 warna biru dia eh. So saya tunjukkan sikit dia punya dalaman. Dalaman dia macam ni. Biasa kita tengok dalam video tak begitu cantik, tapi tengok dengan mata sendiri lebih cantik, lebih cantik. So pemandangan kokpit anda datang dengan skrin yang besar gila macam Tesla tu. And then member kita nama dia ialah Afiq eh. Siapa yang nak beli kereta BYD, cari dengan dia. Saya akan bagi nombor handphone dia kat bawah. Tengok dia punya leather seat ada warna hitam, warna biru dan warna putih. Stitching warna merah, ada piping warna merah. Memang cantik, melecin. Okay, so jom. Oh, dia ada driving assist semua. Yes. Extended dengan standard semua ada lah, dua-dua ada lah. Alright. So meter dia ada kecil sikit lah. Selain daripada tu, dia punya ini besar gila. Dia punya gear macam kapal terbang. Cantik lah. So tengok video walk around kita eh. Kita nak pergi buat test drive, jom. Let's start. Okay. Apa jalan eh? So yang ni harga dia 168 eh. Betul. Okay, ini ialah extended range guys. BYD extended range. Bukanlah, not calling you lah BYD. Okay, dia pun ada macam sistem Hyperton. Dia boleh buka tingkap, dia boleh control aircon, seat ventilation, music. So first impression. Boleh cakap tak apa, relax lah. Boleh. Okay, belok kiri. Kalau nak try sport mode, naik flyover ke kanan tu abang boleh tekan lah kalau jalan keadaan clear. Okay. Kita try normal mode dulu, ini ialah dalam mode biasa. So dalam mode biasa, okay aku double confirm kamera aku on, okay. Kita dalam mode biasa. Saya baru datang daripada Ora Good Cat. So saya boleh rasa perbezaan dia. Steering yang ini lebih berat sikit naik eh. Aduh, salah. Dia punya signal sebelah kanan. Dia ada bliss, dia ada sistem bliss. Dari segi pickup boleh tahan tau, dia punya pickup lebih laju, lebih cepat daripada Ora Good Cat. So kita compare kereta China dengan China lah. Kereta China dengan China. Ini ialah SUV, manakala Ora Good Cat di antara kereta dengan SUV. So dia macam crossover, lain sikit eh. Dari segi handling lebih kurang sama, sebab yang ini ialah SUV, kita bagi dia sedikit ruang di mana dia punya kita boleh buai sikit lah, boleh accept lah, kita boleh terima. Kanan eh. Kita dalam normal mode sahaja, saya tengah try normal mode. Dari segi braking, dia punya braking lebih serupa, lebih dekat kepada enjin kereta petrol lah, ICE eh. Sebab yang Ora Good Cat punya braking memang lain. Dia tekan brake saja kereta dah nak berhenti sebab dia nak tukarkan kuasa kinetik kepada elektrik. Yang ini tidak begitu tamak. Kereta ni tak begitu tamak. So dia punya sistem lebih, braking dia lebih lembut, lebih senang, lebih dekat kepada kereta petrol. Dari segi insulasi bunyi boleh tahan, tapi aku rasa dia punya tayar yang tak betul. Dia punya tayar bising. Dari segi insulasi angin, bunyi luaran semua okey. Hanya bunyi tayar dia lebih bising daripada Ora Good Cat. Berbanding daripada Hyundai Kona, berbanding daripada Mercedes GLA, banding Volvo, bunyi tayar ni lebih bising lah. Lebih bising. Saya sudah hampir-hampir test drive ke seluruh range EV kat Malaysia dah.
So kalau anda tengah mencari sebiji kereta EV dalam lingkungan harga RM150,000 ke RM168,000, ini mungkin salah sebiji kereta yang anda nak pertimbangkan. Auto hold boleh. Oh, dia ada auto hold. Okey, kereta ni ada auto hold eh. Oh, dia ada auto hold. So senang. Kita buat U-turn ke macam mana? Okay, ke kanan. Kanan ni. Saya tak kenal tempat ni lah. Entah mana ni. Nanti kita akan main eh, masa kita buat walk around, video walk around, kita akan mainkan dia punya high proton ini, high BYD lah. Dia punya sistem ada. Memang sensitif. No no no, bye bye. Bye bye. Bye bye. Okey, kita dia punya horn macam horn kereta saya, boy. Macam ni lah, bukan horn pondan. Aku tak boleh tahan horn pondan eh. So ini horn yang garang eh. Kalau korang ada bini yang garang, boleh beli kereta ni. Dia punya horn memang garang. Dia punya steering, kulit dia di steering memang sangat lembut dan sangat apa tu? Dia ada lane keep assist. Okey, dia punya steering, dia punya kulit memang lembut dan halus eh. So untuk tangan wanita memang bagus lah. Interior design, dari segi interior design dia punya dashboard, nanti kita komen masa kita buat walk around lah. Dari segi VC pemandangan sebagai seorang driver, saya pada ketinggian saya nampak semua, nampak seluruh kanan tak? Jam kat depan, jam. Saya suka dia punya brake lah. Dari segi kereta EV, dia punya brake memang sangat-sangat serupa, hampir-hampir serupa lah dengan kereta yang biasa kita bawa, kereta petrol eh, seperti CRV, HRV, Proton X50. Sebab hari tu masa saya bawa Orago Cat, saya kekok sikit, saya tekan brake, dia makan sangat, terlalu makan. Kereta EV ini adalah satu masalah di mana kalau dia punya transisi dari segi kinetik kepada kuasa bateri, bila tekan brake memang kereta tu tamak, dia nak tukarkan kuasa kinetik kepada kuasa bateri. So kebanyakan engineer akan membuat dia punya brake seperti sangat-sangat rakus supaya dia akan menerima lebih banyak tenaga kinetik untuk ditukar kepada tenaga bateri. Tapi kereta ni tak tamak. Itu satu point yang korang harus ingat. Tak tamak, dan braking dia very very similar to an ICE car. Orang sini semua agresif lah buat kita. Okay, sementara kita tunggu, saya tunjukkan kunci. Ini rupa kunci dia guys. Okay, dah boleh jalan dah. Dia punya auto hold pun boleh tahan lah. Jalan terus eh, dah hijau. Kanan depan tu pun boleh. Mana yang aku boleh lenjan sekali untuk dalam sport mode? Ini di sini jam saja. Kami balik jalan tadi ya bang. Stop lagi sekali. Kanan. Kanan eh. Okay, dia punya signal di sebelah kanan eh. Ini kereta Asia. Signal di sebelah kanan. Okay, ambil corner boleh tahan, dia punya handling bagus, agak tajam. Berbanding Orago Cat pun boleh lawan lah. Sebab ini ialah SUV, boleh diterima. Okay, braking, hard braking, bagus. Kita di jalan yang agak sempit, nak tukar arah pun agak senang juga, agak senang. Tidak, tak ada masalah. Memang saya suka dari segi dia punya braking lah, untuk kereta EV lah eh, kereta EV. Okay, pick up, kau tengok. Ini normal mode je. Dari segi kuasa kereta ni 204 PS, 310 Nm torque. So boleh lawan dengan kereta seperti Honda Civic. Jangan main-main ni. Boleh U-turn nanti depan bang. Okay, U-turn kat depan mana? Traffic light. Dekat traffic light. Lagi depan lagi. Sini pun boleh. Mana aku nak lenjan ni?
Boleh atas kan? Alright lah. Eh, sport mode? Ha, okay, kita tukar sport mode. Sport. Okay. Oi, gila-gila. Ha, kau tengok aku braking kat lampu merah. Aku nak try ke mantapan braking dia. Bagus. Kanan ke terus? Kanan, bang. Kanan, eh? Okay. Sekali lagi salah. Okay, kita masuk kanan, eh? Okay, kita naik ham. Dia punya suspensi ke arah keras tapi lebih lembut daripada Oragu Cat. Memang sangat selesa. Kawalan kereta memang sangat-sangat sporty. Fui, gila ni. Okay, tengok aku buat 90 degrees eh. Okay. Dia punya turning radius boleh tahan. Untuk kereta saiz macam ni, turning radius dia memang bagus. Tengok aku ambil corner macam ni, dia boleh tahan, dia tak membuai banyak, sikit je. Untuk kereta SUV boleh diterima dan boleh dikatakan satu sebiji SUV yang sangat-sangat bagus dari segi handling eh. Okay, saya ambil corner lagi. Lampu hijau tapi kereta datang. Sorry. Alright, kita jalan dengan braking eh. Jangan terkejut, aku dah nak brake ni. Boleh, boleh. Braking is very nice. Handling is very sharp. Response pickup is very good. Much better than the Oragu Cat. Pickup Oragu Cat, dia lambat sikit macam Proton X70. Tapi yang ini dia punya response memang cepat. Macam kereta turbo. Boom. 204 PS, 310 Nm torque, memang sangat-sangat berkuasa lah untuk kereta saiz macam ni eh. Kau tahu berat dia tak? Ha, aku testing budak ni. Dia dah kena jam. Ha, dia dah tersasul. Dua tan tak tersalin? Berat. Begitu berat ke? Berat. Oh, okay. Dua tan lah. Saya kena confirm balik bang. Ha. Dia bau lah, dia bau lagi. Kita acar dia je. Ha, dah panik lah. Memang sangat sesuai untuk isteri anda lah, kalau anda nak beli untuk isteri anda. Sebab duduk lebih tinggi daripada Oragu Cat, duduk lebih tinggi sikit daripada Hyundai Kona. Dari berbanding dengan harga macam ni lah eh. Jangan kita nak lawan dengan Volvo, Mercedes, tak boleh lah. Itu dah sampai 200 lebih, 300 ribu. And then dari segi teknologi, dia menggunakan apa, blade battery. Betul. Tesla pun dah nak pakai bateri dia, bermaksud bateri dia bagus lah. Betul tak? Senang cakap, okay. Tak payah cakap susah-susah lagi. Tesla pun nak beli bateri dia. Kalau tak bagus, buat apa Tesla nak beli? Betul tak? And then dari segi warranty, tahu tak? Warranty untuk bateri 8 tahun. 8 tahun, 150 ataupun 160 kilometer, ribu kilometer. Dia ada Android player, Apple CarPlay. Apple CarPlay kena masuk soket lah. Wireless Android player lah. Tiga depan lepas ni akan ada lah. Tak payah cucuk lah. Mungkin dia akan update software. Bila dia update software, then dua-dua wireless lah. So dari segi screen infotainment, memang besar gila macam Tesla lah. Hanya screen meter driver yang kecil sikit. Selain daripada itu, kualiti barang-barang dia ada dashcam, built-in dashcam. So dia ada autonomous driving, semua fungsi-fungsi dah ada. Wireless charger. Ini ialah extended range Dia ada dua range, satu standard, satu extended range. Yang standard kau boleh jalan lebih kurang 400 ke 410 km. Manakala yang ini extended range boleh jalan 480 km. Alah, aku selalu salah signal. Tengok dia punya kereta ada 360. Memang sangat-sangat baik. Memang boleh tengok tayar kat tepi kiri dan kanan. Dah hilang. Baru aku nak tunjuk kat kamera. So very nice lah. Very nice car to drive. Very very fluid. Very very easy to change direction. Aku cakap bahasa Inggeris sebab video aku selalu, aku nak international lah sekarang yang main-main tau. So this car is very agile. This car has got very good soundproofing, except for the tires. I'm not sure whether it's the tires or the insulation on the wheel wells, which are not very good.
Besides that, the insulation of the cabin insulation is fantastic. So only the tires. So you have to sort out the tires, whether it's the wrong tires or the wheel well insulation is not good enough. That's all. Other than that, I think this is a better handling car compared to the Aura Good Cat, compared to the Hyundai Kona. In terms of insulation, the wheel wells lah. In terms of power, this car also gives very, very punchy pickup. And in terms of power, this beats the Aura Good Cat flat. Okay, this beats the Aura Good Cat in terms of pickup. In terms of ultimate power in the long range, I cannot tell you, because you have to pair both cars and run, do a what do you call that? Race and see. In terms of space, in terms of comfort, in terms of seat, this is very, very comfortable. I can sit here and can drive to Penang. I'm very comfortable here. Ada seat ventilation kan? Yes. Boleh buka? Untuk sekarang belum lagi saya rasa. Belum. Oh, belum ada lagi? Tapi dalam ni memang ada dah. Cuma tak pasti sama ada dia orang. Oh, berapa yang kita tak boleh tekan? Belum lagi? Okay, I just see whether there is a function. Eh, aku left ke dah terus? Okay, there is a seat ventilation function, but we don't know whether it's activated yet or not. So we will try. Tak ada? Belum. Okay, so they have not fully opened all the features of the car yet, but this car is capable of having seat ventilation. In terms of quality of leather, I think it's better than the X50 a little bit, X70 a little bit, the Napa leather. Eh? Aku kena belok kiri ke? Straight. Terus. Okay. Minta maaf eh, semua kereta dah masuk kiri. Okay, kita lenjan sports mode eh. Woohoo! Gila. Okay, this is definitely more powerful than a Hyundai Kona, definitely more powerful than the GLA. EQA. Definitely more powerful than the Volvo. Even though the Volvo is the most powerful one, but in terms of the pickup, the explosion of power, this is quite scary, boy. Ini agak the power is quite immediate. And then when you take the merah sudah. When you want to take the corner, the handling is quite sharp. So there is no weakness lah, I would say, except for that wheel well, the tire part, which I'm very very saya tak boleh tahan lah kalau dia bising. Tapi dia punya tayar lah, sama ada dia punya tayar ataupun insulasi di atas dia punya tempat penuh tayar wheel well. So kalau itu ialah masalah, tak susah tukar tayar ataupun masukkan apa tu, soundproofing material, anda dah okey dah. Sebab dia punya daripada segi tingkap very good. Dia punya tak boleh dengar motor apa. Motor, kereta semua tak dengar. So the cabin insulation is very very good. Okay, tengok eh, let me just go again eh. Okay, let's tengok, kita potong Honda City eh. Macam potong sayur je, jangan main-main. Okay, the car just went through a hump in a very fast speed. You can feel the bounce. You can feel the bounce because the weight of the battery lah. Tadi kita lompat atas satu macam apa tu? Bump. So kita boleh rasa berat battery pun melompat sikit. Itu saja. Selain daripada itu, handling memang mantap lah. So kereta ni kita harus memberi dia satu pujian. Pada hari ni saya rasa dia punya sales dah lebih daripada 1000 unit. Minggu lepas ataupun 2 minggu lepas dia orang kata dah sampai 1000. Saya rasa hari ni pun dah lebih daripada 1000 dah. Sebab tu kenapa begitu banyak orang yang test drive beli. Sebab dia punya handling bagus, dia punya insulasi bagus, dia punya power bagus, dia punya barang semua bagus. Nanti kita akan buat video walk around. Sila tonton video yang itu.
kawan-kawan yang minat nak beli kereta ni ataupun nak test drive, datang cari Afiq. Afiq ada kat Bandar Tun Razak, hanya satu showroom sekarang buat masa ini. Aku nak Legend last. Korang pergi Waze lah, BYD. Macam mana nak masuk ni? Okay, yang pasti. Alah, tak adalah. Aku sebut BYD je, dia punya high BYD dah keluar. Ni ke kiri. Kiri eh. Memang sedap ni kereta ni tau. Kereta ni kalau kat LDP ada traffic jam, kau nak keluar masuk lorong, memang sedap lah. Kanan eh. Salah. Geng aku pun tak tahu mana jalan lah. Dah kelangkabut aku bawa dia satu kelompok. So kita tengok eh, jalan yang beralun, roads with undulation, very nicely taken lah. Very very comfortable, very very nice. So I would say that this fares better than the Aura Good Cat, even though the Aura Good Cat is much a nicer car, more for ladies car, but this car fares better. In terms of the ride and handling, even in terms of power, is also much better. So satu barang saya nak highlight eh, anda akan tengok kereta ni dalam video banyak, banyak video. Saya masa saya tengok kereta ni dalam video, saya memang tidak tertarik dengan tali gitar dia, dengan dia punya door handle yang bulat-bulat, memang tak tertarik. Sebab dalam kamera dia tak nampak cantik, tapi bila tengok dengan mata sendiri barang ni, dia lebih cantik. So datang tengok dengan mata sendiri, jangan berdasarkan pada video saja eh. Video kita sebagai satu panduan saja, bukan satu kepastian. So terima kasih kerana bersama kami. Aku dah cukup dah untuk test drive ni. So jumpa di video walk around. Jangan lupa tekan like, share, subscribe, join Telegram kita sebelum saya tutup. Telegram kita ialah untuk menunjukkan barang-barang yang baik lah. Kita akan sharing barang baik. Korang baik join, nak tahu apa, join. Okay, jumpa lagi, bye bye. Okay guys, tengok dia punya 360 eh. Kita nak parking dalam petak. Nampak nampak petak dia. Yang macam ni, oh dah terlepas. Kita ke depan sikit, tengok. Dia punya kamera eh, memang bagus. Dia punya kamera sharp lah. Boleh lawan Proton X70, boleh lawan Proton X50, semua boleh lawan. Ada berapa angle, kau boleh tengok angle kat yang ni mana, belakang. Yang ni tepi. Okay, aku salah tekan lah. Nanti aku buat reverse, dia akan tunjuk lah. Okay, yang ni kat tepi, sebelah kanan. Yang ni pula sebelah depan, belakang 360. Oh, memang gila. Tak mau tengok kereta, tengok line je ada. So kereta sekarang ada kat line macam ni eh. Tak betul eh. So aku ke depan sikit. Ataupun orang yang lukis petak ni tak betul. Betul tak? Oh, dia tak akan disengage. Okay, nampak. Orang yang lukis petak salah eh, bukan aku yang salah eh. Jangan main-main.